السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهدي إلى صراطك المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم نور بالكتاب بصري وأطلق بلساني واشرح بصدري واستعمل به جسدي بحولك وقوتك، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، alhamdulillah kita rafa'kan kesyukuran dan terima kasih kita kepada Allah Ta'ala dapat kita sambung pada malam ni kita Hidayatus Sibyan, sambungan daripada apa ni, bab apa, bab semat, oh sembahyang raya, bab sembahyang hari raya, yang mana dah selesai sebelum ni minggu lepas. Sembahyang hari raya ada dua, sembahyang hari raya Aidil Fitri dengan Aidil Adha. Niatnya bila waktu sembahyang kita dah bincang dah, iaitu pada waktu duha. Pada waktu duha bermulalah boleh sembahyang Aidil Fitri, Aidil Adha. Ada dua lah sembahyang raya ni. Sembahyang raya adalah solat yang paling afdal, solat yang solat sunat yang paling afdal. Solat raya, solat dua, solat hari raya, solat witir, juga antara solat yang afdal, yang paling afdal. Dua solat gerhana juga solat yang paling afdal, dan solat minta hujan istisqaq adalah yang paling afdal. Jadi semua solat ni yang paling besar pahala berbanding solat-solat sunat yang lain. Macam solat sunat duha tak masuk dalam solat sunat qabliyah ba'diyah, tak masuk. Maksudnya dia paling afdal. Kenapa dia afdal? Kenapa solat Aidil Fitri, solat sunat Aidil Adha, solat witir, solat gerhana, dua-dua gerhana lah, gerhana bulan, gerhana matahari, solat istisqa, kenapa dia lebih afdal daripada solat-solat sunat yang lain? Kerana sebagai meraikan pada mazhab yang lain mengatakan wajib. Solat raya tu wajib. Bukan fardu. Fardu ada lima, wajib ada lagi. Itu mazhab lain lah, bukan mazhab kita. Mazhab kita solat fardu ada lima, yang lain semua sunat. Mazhab lain dia ada solat fardu, solat wajib, solat sunat. Jadi sebagai meraikan mazhab lain, Maka solat sunat yang wajib pada mazhab lain ni kita jadi afdal lah. Kita jadi sangat sangat dituntut. Sunat mu'akkad, sunat mu'akkad dah. Jadi ada dua solat air raya kita dah niatnya. Usali sunnat Aidil Fitri rakaatin lillahi ta'ala, usali sunnat Aidil Adha rakaatin lillahi ta'ala pun kita dah bahas minggu lepas. Bermula boleh naik matahari. Naik matahari ini adalah syuruk, habis subuh dah mula boleh sembahyang air raya. Dan paling akhir sekali adalah zawal ataupun gelincir matahari. Bahasa kita sekarang zuhur lah. Jadi kalau kita nak kira mudahnya, habis je subuh dah boleh dah. Habis je subuh dah boleh sembahyang raya. Sampailah zuhur tak boleh sembahyang raya dah. Kalau sembahyang juga selepas zuhur dia jadi qadaan. Boleh qadaan. Lepas asar pun boleh qadak. Esok tu boleh qadak. Kejap lagi pun boleh qadak. Sekejap lagi, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sekejap lagi tu lepas insya lah maksudnya. Allahu Akbar. Allah apa benda dia semayang banyak kali takbir ni. Rupanya dia qadak yang tahun lepas, 2 tahun lepas, 10 tahun lepas. Dia tak semayang raya sebab ada masalah jam sikit. Sampai-sampai orang dah habis semayang raya. Allah sayangnya tak boleh semayang raya. Padahal semayang raya seorang pun boleh. Dia tak terfikir. Habis-habis-habis sampai pukul 11. Sampai pukul 11 pagi ke kampung, kira tak semayang lah.
baru tahu rupanya boleh qada. Sekejap lagi boleh qada. Sunat qada. Solat fardu jika tinggal wajib qada. Solat sunat jika tinggal sunat qada. Tapi tak semua solat sunat. Tak semua. Hanya solat sunat yang berwaktu sahaja boleh. Solat sunat yang bersebab tak boleh. Berwaktu sahaja. Contohnya waktu itu je boleh sembahyang. Contohnya duha. Duha kan waktu tu je boleh sembahyang, iaitu waktu duha. Maka boleh qada. Qada bila? Malam boleh. Esok boleh. Bila-bila boleh qada. Duha. Macam tu juga witir. Witir beza. Witir apa lagi? Qabliyah ba'diyah ada waktunya. Maka boleh qada. Kita bukan qada. Yang tunai pun tak buat, tak ada cerita lah qada. Cuma nak beritahu boleh. Itu aja hukumnya boleh. Buat tak buat, sunat. Nak kira cerita apa sangat. Nak tekan-tekan apa sunat. Kan? Cuma dari sudut boleh, boleh qada. Ini bagi orang yang orang haloba lah. Orang yang haloba dalam mencari pahala. Haloba. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Mereka memang haloba. Allah sayanglah. Waktu duha tadi 6 rakaat je sempat buat. Lepas tu kerja sibuk. Qada 2 rakaat lagi. Dia 8. Qada 2 rakaat lagi. Bila? Lepas Isyak. Lepas tu subuh esok, lepas subuh esok, Allah sayang semalam witir boleh buat 9 aje. 2 2 2 2 akhir sekali buat lagi satu. Sebab apa? Tak dan dah. Dah sebab apa? Sebab dah ada kerja, ada gitu, lapar perut. Lepas tu qada bila? Lepas subuh. Lepas subuh kan tak boleh sembahyang, haram kan? Tapi qada boleh. Qada apa? Qada witir 2 rakaat. Boleh. Sebab dia biasa witir sebelah kan macam Nabi. Tu pun sembang je lah buat. Satu rakaat mula tentu. Cuma nak beritahu boleh-boleh lah. Hukum lain, buat cerita lain kan. Ini cerita hukum. Dan naik matahari yang paling baik sekali semaya raya, yang paling afdal, yang paling waktu yang terbaik adalah naik matahari segalah. Kalau kita mudah kata 8:30-9 lah. Lepas tengah pagi, 9 pagi. Tapi sebenarnya bukan situ. Dia punya matahari tu naik 17 darjah. Kan? Matahari naik. Kan? Nampak matahari dia naik. Jadi ni kita panggil bumi lah, kaki langit lah kita panggil. Tak? Matahari naik. Lepas tu kita ambil matahari tu, ukur sini, tempat kita duduk, straight. Tu, sudut tu 17 darjah. Siapa yang belajar matematik eh? Siapa yang tengok matematik tu ponteng? Tak apa, tak faham, tak apa. 17 darjah, paling afdal. Paling afdal naik. Atau mudah kata, kadar segalah. Ambil galah yang normal kebiasaannya, letak, tengok matahari tinggi tu daripada kita. Tengok. Sampai dah. Gitu. Lebih kurang paling mudah, 8:30-9. Itu antara terbaik. Tapi dari sudut boleh sembahyang, habis subuh aja sampai zuhur. Dari sudut keharusan. Okey? Itu kita bahas minggu lepas. Masuk kita yang minggu ni. Mari kita tengok. Itu secara ringkas tu saya sebut tu. Sebab kita dah bincang minggu lepas. Qala al-musannif rahimahullahu taala, muka surat 111 Rumi Jawi 22. Qala al-musannif rahimahullahu taala wa nafa'ana wa iyyakum bi 'ulumihi fid darin amin ya rabbal alamin, dan yang akmalnya. Okey, sebelum tu, dan sekurang-kurang atas sikit, dan sekurang-kurangnya disembahyangkan keduanya seperti sunat zuhur juga. Sembahyang dia paling kurang, minimum requirement paling kurang untuk sembahyang raya adalah 2 rakaat biasa. Tak ada takbir 7, 5, tak ada. Biasa. Takbir, Allahu Akbar, niat sembahyang raya, baca Fatihah, amin, rukuk. Itu minimum, paling kurang. Intidal, sujud, rakaat kedua, lepas tu Fatihah, rukuk. Surah pun tak baca. Minimum, kata paling kurang kan. Intidal, sujud, tahiyat. Tahiyat pun Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Assalamualaikum. Tu je, paling kurang. 2 minit je. Paling kurang. Dia kata sini. Tapi yang sempurna macam mana? Yang ini. Dan yang akmalnya, yang sempurnanya, bahawa ditakbir pada rakaat yang pertama 7 kali. Rakaat pertama biasa kita nak buat tak? 7 kali. Kemudian, yakni selepas daripada takbiratul ihram dan doa iftitah, dan dahulu daripada membaca auzubillah. Tempat takbir itu adalah selepas takbiratul ihram, lepas pada tu pula baca doa iftitah, sunat. Baca doa iftitah dulu, jangan takbir lagi. Takbiratul ihram mula-mula masuk sembahyang. Lepas tu lepas takbiratul ihram baca doa iftitah. Allah berkabira wajah tu sampai habis. Kemudian barulah takbir 7 kali. Itu dari sudut sunat lah. Tapi kalau nak takbir Allahu Akbar, betul? Allahu Akbar, boleh dah. Ini mesti tak baca doa iftitah imam ni. Tak apalah.
sunat kan. Tapi kalau baca orang sitah lagi cantik. Jadi memberi masa dekat makmum untuk bersedia. Ada yang lambat takbir, ada yang sibuk duk kilah kain, masa tu bawa kilah kain. Kilah lah awal-awal. Duk ambil barang-barang, letak kunci-kunci takut bunyi masa sembahyang, duk betul-betul baju masa tu duk sibuk. Jadi takut-takut bila Allahu Akbar, dia tengah sibuk lagi ni. Imam dah Allahu Akbar. Dah kan dia kelang kabut dia. Sudah kan. Jadi bagi peluang sialah. Jadi Allahu Akbar. Allahu Akbar kabira wajah tu. Agak-agak lebih kurang 1 minit agak ada kak. Dalam tak pun tak sampai 1 minit pun tak sampai. 30 saat je. Lebih kurang dalam 30 saat bacaan tu. Jadi sempatlah makmum nak masuk. Sunat bagi tu. Tak wajib. Kemudian lepas pada tu barulah takbir 7 kali. Takbir 7 kali. Barulah takbir 7 kali. Tak termasuk takbir ihram tadi lah, jangan masuk tu. Dalam sembahyang dia ada beberapa jenis takbir. Satu dia panggil takbiratul ihram. Ada setengah kitab dia panggil takbir taharrum. Sama je. Jadi takbir yang mengharamkan. Takbiratul ihram, takbir yang mengharamkan. Kita pergi Mekah, lepas tu kita nak buat umrah ke apa, kita pakai ihram. Kita berniat ihram, maknanya ada yang diharamkan lah, 13 pantang larang tak boleh buat. Begitulah takbir ihram, takbir taharrum, takbir haram. Maknanya lepas takbir tu ada benda haram, tak boleh buat. Sebelum takbir boleh, tapi lepas takbir tak boleh. Itu nama takbiratul ihram. Apa yang tak boleh? Contohnya tak boleh makan nasi dah takbir, tak boleh minum air. Sedangkan sebelum takbir boleh makan nasi. Tak boleh melompat, tak boleh berguling, tak boleh bercakap, macam-macam tak boleh buat. Sebab takbir itu telah mengharamkan beberapa perkara. Jadi lepas takbir, ada namanya takbiratul ihram. Ada nama dalam sembahyang juga, nama takbir intiqal. Ataupun intiqalat. Intiqal ni perpindahan. Intiqalat ni jamak ni perpindahan rukun. Takbir nak pindah satu rukun kepada satu rukun. Daripada berdiri nak rukuk. Itu dia berpindah. Masa pindah satu sunat, takbir. Takbir apa nama tu? Allahu Akbar. Apa maksud tu? Takbir perpindahan rukun. Nak berpindah daripada satu rukun ke satu rukun. Sunat juga. Itu nama takbir. Takbir tu ihram. Jadi wajib. Rukun. Yang ini takbir intiqal. Lepas tu sujud, nak duduk di antara dua sujud, nak sujud. Kan ada Allahu Akbar. Namanya takbir intiqal. Ada satu sami'allahu liman hamidah. Itu dia tak panggil takbir, dia panggil tasmi' i'tidal. Daripada berdiri Allahu Akbar, takbiratul ihram, baca Fatihah apa semua, amin apa semua, surah semua, nak rukuk Allahu Akbar, nama takbir intiqal. Kemudian sami'allahu liman hamidah, nama tasmi' i'tidal. Kemudian sujud Allahu Akbar, namanya takbir intiqal balik dan seterusnya sampai habis. Ada satu lagi takbir namanya zaidah. Takbir zaidah. Takbir Zaidah ni adalah takbir yang 7 kali tadi. Nama je. Dia punya brand dia punya nama je. Kalau kata takbir atau ihram, sila jawab. Apa dia? Takbir untuk masuk sembahyang rukun yang pertama dan takbir yang mengharamkan yang halal sebelum tu. Tu maksud takbir atau ihram. Takbir intiqal, takbir nak berpindah daripada satu rukun ke satu rukun. Boleh jawab. Takbir Zaidah. Takbir tambahan. Zaidah tu tambahan. Takbir ketika hari raya. Dia bukan hari raya je, dia ada lagi. Ketika sembahyang minta hujan. Ada? Ada. Kita jarang sembahyang. Jadi takbir tu takbir tambahan. Jadi yang kata 7 kali tadi takbir Zaidah. Okay. Jadi kalau kita tengok Allahu Akbar sembahyang, itu takbir ihram tak masuk. Kemudian takbir Zaidah 7 kali. Lepas pada tu ada satu lagi takbir intiqal. Allahu Akbar nak rukuk. Yang depan dan belakang tu tak kira. Yang kira 7 aja. Jangan cuba masuk sekali pula. Kenapa 5 kali ya takbir? Tadi takbir satu dah. Sekejap lagi nak takbir satu lagi masa nak rukuk. Jangan gitu. Kalau keseluruhan jadi 9. Kalau campur takbir tu ihram, campur takbir nak rukuk aja lagi. Jadi 9. Okey, kalau campur semua. Okey. Jadi takbir tu 7 kali, itu yang sempurna. Setelah takbiratul ihram dan baca doa iftitah, sebelum baca auzubillah. Sebelum baca auzubillah. Sebab auzubillah ni nak baca Fatihah tu.
Lepas tu takbirlah 7 kali. 7 kali baca, ada wirid diselangi dengan zikir 6 kali. Itu nanti kat bawah nanti. Apa lagi? Macam mana kalau takbir-takbir itu tiba-tiba syak pada bilangan takbir? Kadang-kadang, tak, 7 kali ni, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Subhanallah, Alhamdulillah, La ilaha illallah, Allahu Akbar, Subhanallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, sudah. Apa? Tak ada apa dah lah. 5-6. Macam biasa. Kalau sembahyang 5-6, mana ada 5-6. Sembahyang 3-4 rakaat, ambil 3 tambah 1 kan? Sama. 5-6, ambil yang 5, tambahlah berapa lagi? Ambil kurang. Kalau 3-4, ambil yang 3, mana tambah lagi 4 lah. Ada tak? Satu kedua. Pelik awal-awal lagi dah was-was. Dia duduk dekat 4-5 kot. 4-5. Ambil 4, mana tambah 3 lagi ya? 5-6. Ambil 5, tambah 2 lagi. 6-7. Ambil 6, tambah 1 lagi. 7-8 mana ada? Mana ada 7-8? Ya? Okay. Jadi ambil yang kurang. Jadi kalau terlebih sekalipun tak patah sebenarnya. Sebab dia takbir ya? Tak patah. Kalau terlebih sekalipun. Kalau itu kalau semayang jadi imam ataupun semayang seorang. Semayang raya jadi imam atau semayang seorang. Kalau jadi makmum, hukum dia berbeza sikit. Kalau jadi makmum, ikut imam sama ada imam lebih ataupun kurang. Imam lebih 8, makmum 8. Imam 9, makmum 9. Ikut imam. Kalau imam 6 lah. Kalau makmum, kena ikut imam. Kalau jadi imam, kalau jadi imam, 7 kali. 7 kali tadi tu, kalau was-was ke apa tadi, ambil yang kurang, tambah. Jadi kalau katalah, imam ambil yang kurang, tambah, makmum kata, ini 8 dah, ikut aja. Ikut saja. Kalau imam boleh terlupa, sepatut 7 jadi 6, makmum pun ikut saja. Habis kalau makmum buat juga, tak batal, makruh hukumnya. Tapi tak batal semayang. Makmum kata, mana cukup 6? Tak sah raya aku hari ni. Tahu ni tak sah raya aku. Payah tak sah raya. Ada ke tak sah raya? Adalah, kira adalah. Dia pun tambah seorang-seorang. Allah Akbar. Maka makruh hukumnya. Tak batal. Makruh. Dia kena ikut imam. Kalau makmum ikut imam. Kalau semayang seorang, macam tadilah. Okay? Sebelum daripada, lepas takbir 7 kali tu, a'udzubillahi minasyaitanirrajim. Baru bismillah. Betul bismillah, baru alhamdulillah lah. Apa lagi kalau was-was eh? Kalaulah dia terlupa. Ini ada berlaku tahun lepas kan? Boleh kata tiap-tiap tahun berlaku. Dan setiap kali berlaku mesti akan jadi kecoh. Pelik ungguh lah. Patutnya dulu-dulu 10 tahun lepas dah selalu berlaku. Cukup lah, dah faham dah lah. Tapi tidak. Kalau berlaku tu biasa. Yang viral tu kenapa? Jadi viral tu kenapa? Berlaku tu memang biasa lah. Bukan kita sembahyang hari-hari. Tiba-tiba jadi terlupa. Terlupa 7. Tak cukup. Macam-macam ada. 7-5. Tiba-tiba 7 tak ada 5 saja rakaat kedua. Kadang-kadang 7 lupa, 5 pun lupa. Lepas tu jadi kecoh. Sedangkan dia takbir zaidah, takbir sunat, tak buat tak apa, kurang pun tak apa, lebih pun tak apa. Tak apa dengan maksud tak batal. Tiba-tiba, jadi kecoh. Kecoh sampai semayang balik lah. Apa dia? Sujud sahwi tak boleh? Tak boleh. Sujud sahwi batal terus. Elok-elok semayang dah sah, sujud sahwi. Kenapa tadi? Tinggal takbir, sujud sahwi, batal terus. Sujud sahwi tak boleh. Dia sunat hay'ah. Yang boleh sujud sahwi, sunat ab'ab sahaja. Sunat hay'ah tak boleh. Tak boleh sujud sahwi. Jadi jadi biar je lah. Dah lepas. Macam mana? Kurang-kurang nanti masa makan, makan lemang, makan nasi impit, makan rendang. Dia ada benda nak cerita kat rumah. Gitu je. Oh, imam tadi lupa. Okey, sudah sambil makan. Ada juga topik nak bincang. Sekarang tu je lah. Tak payahlah nak sampai viral masuk. Semayang saya lagi. Tak boleh. Kami rasa tak sah dah puasa kali ni. Tak kelam. Macam mana? Tak boleh semayang balik. Apa benda lah? Aduh. Teh lah kadang-kadang. Teh. Benda sunat. Malah sembahyang tu pun sunat. Takbir tu lagi sunat. Jadi kalaulah macam mana kalau dia dah baca Fatihah dah. Dia baca Fatihah, Bismillahirrahmanirrahim. Allah teringat. Baru teringat. Kalau makmum subhanallah lagilah. Attack makmum lepas habis sembahyang dia. Luku 2-3 butir.
Kadang-kadang ada. Mula-mula bukan main, imam pesan, InsyaAllah kita semai raya ni, niat dia segini, gini, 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 gini. Jangan lupa, jangan bila saya takbir, nanti tak takbir pula. Kita ada takbir 7 kali. Lepas tu rakaat kedua 5 kali. Begini, begini, gini. Lepas tu kita ada khutbah. Okey. Tiba-tiba imam, Allahu Akbar, Bismillah terus, dia sendiri yang lupa. Itu biasa. Bukan malaikat. Manusia biasa lah. Jadi bila macam tu, makmum pula, Subhanallah. Dah lah, imam pula, memanglah aku lupa, tapi aku dah baca bismillah. Takkan aku nak patah balik ke, nak cancel semayang ke, nak macam mana? Dia nak baca bismillahirrahmanirrahim, subhanallah, alhamdulillahirrabbilalamin, subhanallah. Macam mana agak? Kadang-kadang tak, jadi serabut. Oh, aku nak baca pun surat subhanallah. Apa benda? Cukup-cukup macam tu. Patah balik, baru tahu. Batal, pakat batal habis. Tak payah dah lah, ikutlah. Ya Allah. Kan kata, sekurang-kurang sembahyang tadi kan macam 2 rakaat. Sembahyang biasa, tak ada takbir-takbir 7 lah. Macam sembahyang 2 rakaat, macam sembahyang wajib 2 rakaat, sembahyang duha 2 rakaat. Macam-macam 2 rakaat. Tiba-tiba duk subhanallah pula. Ada jadi, memang jadi gitu. Jadi bila macam tu, sepatutnya macam mana? Bila, tengok, bila imam ataupun dia sendiri, kalau sembahyang seorang dia sendiri, kalau sembahyang jemaah imam, dah baca bismillah dah. Bismillahirrahmanirrahim. Dah baca je bismillah, habis dah. Habis. Teringat pun habis dah. Tak boleh. Kalau dia takbir balik, hukumnya makruh. Kalau dia angkat tangan, silap-silap boleh batal. Kerana gerakan ajnabi, gerakan asing. Kalau setakat kat mulut, tak batal lagi. Cuma makruh. Macam orang tengah berdiri kan. Allahu Akbar. Wajah tu dia baca habis tu. Wa anna minal muslimin, subhanallah, subhanallah. Apa jadi? Tak batal. Tiba-tiba je masa nak rukuk, Rabbi fili warhamni wajburni. Ha? Rukuk pun Rabbi fili. Kan? Tak batal. Tapi nanti lah makruh. Sama dia juga. Dah bismillahirrahmanirrahim. Kadang-kadang bismil Allah tak lupa takbir. Dia berhenti untuk takbir. Makruh. Tapi angkat tangan, takut-takut batal. Tak semestinya batal. Sebab apa? Allahu Akbar. Kan gerakan dua tu, gerakan dua tu, sedangkan kita ketika kita sembahyang, kita angkat dua, dia tak kira dua gerakan asing. Dia kan tak boleh gerak 3 kali berturut-turut. Dia kan tak boleh gerak. Dia tak kira sebab kita sunat. Tapi lepas dia bismillah, dia angkat tangan Allahu Akbar, itu tak sunat dah. Dia kira dua. Tak. Kosong balik. Allahu Akbar. Subhanallah. Kosong balik. Mujur lah kalau gitu. Makruh sajalah sembahyang masih lagi sah. Tapi buatnya dia gerak benda lain, Allah ingat, lengoh sikit, Allah gitu dengan tangan dengan leher sekali, tengkok dia bergerak sekali, tengkok besar, gerak apa ni besar, 1, 2, 3 batas sembahyang gitulah. Jadi dah bismillah dah, kalau auzubillah boleh lagi, auzubillahi minasyaitanir rajim, oh teringat Allahu Akbar, boleh sebab auzubillah perlahan. Tapi kalau bismillah, bis saja habis. Kalau boleh lagi. Allahu Akbar. Kamu boleh. Boleh lagi. Tapi kalau bis habis. Tak ada dah. Tak ada dah 7 kali. Tunggu rakaat kedua nanti 5 kali. Kata Ibnu Hajar, tunggu rakaat kedua nanti 5 kali sahaja. Cukup. Kata Syarah. Tak payah, tak boleh lah. Jadi bis, bismillah aja. Bismillah, alhamdulillah, waladhalin, amin, baca surah, rukuk. Makmum tu dia mah tak boleh. Dia makmum Allahu Akbar. Allahu Akbar. Makruh. ada makmum. Mana boleh imam malah imam ni. Orang tak kebi 7 kali je ni. Ni Allah. Belakang seorang-seorang. Allah, Allah. Makruh. Hilang pahala berjemaah. Patut dapat 27 kan. Jadi 1. Silap-silap boleh batal. Batal gerak kerana gerakan tadi lah. Kerana sebutan tu tak batal. Makruh aja. Kerana gerakan tadi boleh batal. Takut-takut dia angkat 2, tambah lagi kaki ke, gatal kaki ke, gerak mana-mana satu bahagian anggota besar. Jadi 3 kali berturut-turut, batal sembahyang. Habis tu, dia diam. Makmum tak payah subhanallah, tak payah kata, tak payah. Oh, lupa fomo imam ni. Tak payah nak bincang. Hilang khusyuk nanti. Allah ni aku beci sembahyang kat sini. Patut aku sembahyang tempat lain tadi. Duduk. Hilang orang nak sembahyang dia. Dia marah imam. Apa benda sunat? Nanti rakaat kedua, 5 saja. Kalau ingat, kalau tak ingat juga tak ada. Okey. Itu kata Ibnu Hajar. Yang menariknya, yang ni kalau boleh jangan buat lah. Kalau kena mengaji, sungguh baru buat. Masuk mengaji tu semua mengaji. Jangan imam seorang mengaji. Semua mengaji. Baru boleh buat. Kata kata Syahramli, tadi tu kata pendapat Ibnu Hajar, mazhab Syafi'i ni. Ini seorang lagi mazhab Syafi'i. Dua orang. Mazhab besar lah. Ulama besar dalam mazhab Syafi'i. Namanya Syahramli. Dia kata,
rakaat kedua 12 kali. Qada 7 hari. Nah, tapi saya rasa baik jangan kot. Kena mengaji belaka. Nanti Allah, Allah bila nak habis ni Allah. Ya Allah sampai 12 kali. Ini apa benda ni? Ni ajaran mana ni? Kalau pakat-pakat mengaji belaka boleh buatlah. Dia sebenarnya sama je. Dia sebenarnya sama je. Contoh contoh pagi Jumaat. Dia memang ada kalau ikut Syekh Ramli ni dia memang boleh qada, istilah dia panggil qada lah. Bukan qada sembahyang, qada bacaan. Contoh pagi Jumaat kan baca surah sajadah, setengah tempat je surah sajadah sunat. Rakaat kedua baca insan. Pada dia masuk, rakaat kedua dah dia masbuk. Dia masbuk. Jadi dia dengar imam hal ta'ala insan je. Maknanya tak adalah sujud tilawah bagi dia. Rakaat kedua dia bangun sunat baca. Kata Syekh Ramli sunat baca. Jadi maknanya dia sujud pada rakaat yang kedua. Sujud tilawah tu sunat. Ada ada yang contohnya Ibn Hajar, dia kata tak adalah sunat, habislah. Tapi kata Syekh Ramli sunat lagi, dia boleh qada balik. Contoh lagi, dia dapat rakaat ketiga. Saya nak tengok, saya nak faham cara Ibn Hajar mengeluarkan hukum ni, cara Syekh Ramli macam mana. Dia dapat rakaat ketiga dengan imam, tambah dua lagi lah, kata sembahyang empat rakaat. Imam tahiyat awal dia pun duduk, tahiyat awal dah, tunggu lah kat atas. Imam naik dia, Allahu Akbar, rakaat ketiga. Okay. Bila imam tahiyat akhir, lepas imam salam, dia naik kan? So nak baca surah dua-dua. Qada. Jadi mana rakaat ketiga dan keempat dia baca surah? Rakaat satu kedua tak dah tak baca surah? Macam mana? Dah masuk. Tapi Ibn Hajar kata tidak. Dah habis-habis lah. Syekh Ramli tidak. Dia qada. Semua tu dia qada. Mana takbir pun qada. Tadi tujuh lupa kan? Tujuh campur lima, ambil kau. 12. Allahu Akbar. Allah subhanallah alhamdulillah. Allahu subhanallah alhamdulillah. Allahu akbar. Berapa dah? Tak ingat dah. 7 ke 8 apa? 5 ke 6, 5 ke 6. Ambil 5. Tak apa, ambil 5. Allahu akbar. Sampai tu 8 ke 9, 8 ke 9. Ambil 8. Allahu akbar. Dah tak tahu berapa banyak dah. Akhir sekali 11 12. Ambil 11 tambah lagi. Kalau kira 15 dia. 15 pun 15 lah. Apa dah? Lepas tu kecoh. Jadi kalau kadang-kadang benda yang betul, benda betul ada dalam kitab, tak semestinya kita boleh amal. Kadang-kadang dia boleh menimbulkan fitnah. Jadi kena tengok keadaan juga. Lepas tu saya kata, banyak benda yang boleh menimbulkan fitnah. Contohnya imam bila bertukar subhana rabbil ala ke subhana rabbil azim. Masa sujud dia subhana rabbil azim, masa rukuk subhana rabbil ala, contoh gitu. Sunat sujud sahwi. Tapi kalau dia sujud sahwi agak-agak, makmum kata apa? Itu apa hal pula? Mana ada salah? Dia jadi ya, kan? Jadi tak semua benda betul boleh buat. Buat dari sudut hukum boleh buat. Dari sudut keharmonian tu, wahara buat apa? Nak tunjuk pandai ke apa? Kan? Dia kadang-kadang bukan semua janji betul je boleh buat. Tidak. Kadang-kadang tak boleh buat bukan dari sudut haram halal. Halal ke haram ke berdosa, bukan dari sudut tu. Dari sudut nak apa namanya? Nak apa? Nak nanti kan nak tunjuk pandai lah lepas orang kecoh. Main sini. Rembah kitab. Mau tengok ni ke nak apa? Jadi baik jangan buat lah. Kadang-kadang masa rukuk terbaca fatihah. Masa tahiyat akhir terbaca fatihah. Ada je. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Alhamdulillah. At-tahiyah balik. Dia dah baca dah sikit. Sunat sujud sahwi. Tapi kalau buat agak-agak macam ni. Kalau dia imam. Jadi tak semestinya kalau betul je boleh buat. Janji betul kita buat, kita redah. Tak semestinya. Tak semestinya. Jadi maknanya benda betul-betul lah macam tadi tu. Boleh tak buat 12 kali? Boleh. 12. Sembahyang witir 3 rakaat direct pada bulan Ramadan tu. Boleh. Tapi nanti kan kecoh jadi ni apa ni? Maghrib tak ada tahiyat ke? Tahiyat awal ke apa ke macam mana ni kan? Witir ni. Dia jadi masalah sebab orang jarang buat. Jadi kita zaman sekarang ni suka buat benda pelat. Nak masuk TikTok, nak masuk Facebook, nak masuk YouTube, barulah banyak view sebab dia kena buat pelat pada orang. Dia tak boleh buat sama. Buat sama macam orang tak tengok, aku tahu dah, dia kena buat pelik. Jadi sebenarnya nak apa, lapar kasih sayang apa ni, kurang kasih sayang. Tak tahulah. Jadi sebab tu kena perlu dipesan lah, kadang-kadang benda yang betul tak semestinya boleh buat, kadang-kadang benda betul tak elok buat walaupun ianya betul, walaupun ada dalam kitab. Okay. Jadi kalau dia dah bismillah je habis, mana tak ada lah. Tak perlu dah lah untuk takbir. Untuk yang itu, yang nanti rakaat kedua 5 kali saja.
Cukup. Takat-takat dua, lima kali. Apa lagi? Apa lagi? Apa lagi? Macam mana kalau imam dah tujuh dah, atau rakaat kedua imam dah lima kali takbir dah dan dah mula baca Fatihah, makmum belum habis lagi, macam mana? Ah, dia tinggal imam je ni. Allahu akbar, subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu akbar, subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Gitu aje. Makmum lain. Allahu akbar, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala hawla wala quwwata illa. Tambah lagi imam sunat pun. Imam tak baca. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyil azim. Imam rasa tiga kali dah kan. Rasa tak? Okay. Setiba imam dah tujuh kali, kalau rakan kedua imam dah lima kali. Makmum tu baru lagi berapa kali lah, empat kali ke tiga kali baru banyak tu. Imam dah bismillahirrahmanirrahim, makmum stop. Stop. Kalau takbir juga tambah lagi, cukup, nak cukup tujuh, nak cukup lima, makruh. Ha, siapa suruh lambat sangat tinggal? Patutnya laju je. Allahu akbar, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah. Imam Allahu akbar, Allahu akbar, subhanallah, Allah, Allahu akbar. Tinggalkan. Semacam imam tu kok. Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Dia tak habis lagi, dia baru dua kali. Imam sami Allah, sami Allah terus. Imam pergi, tunggu imam sampai lah dulu. Imam sampai je, imam pergi. Walaupun dia tak habis baca lagi. Pergi je. Macam itulah dalam bab-bab lain pun. Yang ni pun sama lah. Allahu akbar. Subhan makmum ni, imam dah Allahu akbar, makmum pun Allahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar terus. Betul, subhanallah walhamdulillah, Allahu akbar, Allahu cukup. Subhanallah walhamdulillah cukup dah. Allahu akbar. Tapi sampai imam bar lah. Bukan Allah, itu boleh baca lagi. Allahu akbar r je. Imam r makmum pun terus. Allah, angkat tangan. Allahu akbar. Centulah, macam itulah. Supaya kalau kita tengok tu memang cantik tu. Sebab kalau imam takbir, makmum takbir ramai-ramai sama-sama. Macam per, macam askar. Cuba bayangkan askar tu kan apa? Kiri kanan, kiri kanan, sama kaki semua sama. Ah, kalau bila komander dia kata pusing kiri, prup-prup semua pusing kiri. Pusing kanan, prup-prup pusing kanan. Ah, begitulah cantiknya sembahyang patutnya. Jadi bila imam suruh aja terus pergi. Kecuali dalam masalah Fatihah. Itu ada ceritalah. Fatihah tak habis lagi. Imam dah rukuk macam mana ni? Masbuk ke apa? Eh tak, lambat sikit baca. Oh, tu tak boleh. Nah, itu tak boleh. Itu sebab dia kena habiskan Fatihah juga, sebab Fatihah tu rukun. Ini yang dalam bab-bab sunat. Malah tahiyat awal sekalipun. Tahiyat awal sekalipun. Ulama kata kan, jika kita baru baca sikit je, imam dah habis dah baca, dah naik dah. Tapi dah naik tu bukan perjalanan, memang dah berdiri dah. Makmum tadi tinggal tahiyat awal naik. Itu tahiyat awal tu. Sunat ab'ad tu. Ini baru sunat hayah. Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Sunat hayah. Subhana rabbil ala, subhana rabbil ala, subhana rabbil azim. Sunat hayah. Rabbi fili warhamni wajburni. Sunat hayah. Semua sunat hayah. Ini sunat ab'ad, iaitu tahiyat awal. Kalau tinggal tahiyat awal, sunat dia sawi. Tiba-tiba makmum baru ashadu. Ashadu baru. Imam dah Allahu akbar, tinggalkan ashadu tu. Kalau sikit boleh ashadu alla ilaha illallah. Kalau dia dah dalam perjalanan tu boleh baca lagi, tak apalah. Berdiri je habis. Terus. Bukannya tak boleh baca, boleh baca. Boleh baca kat bawah. Bacalah tahiyat awal tu, bacalah, boleh je. Tapi sunatnya terus bangun. Sebab selesai masalah. Kalau dia sambung baca, boleh jadi masalah. Boleh jadi masalah. Masalah kat mana? Dia baca ni, iman dah naik, iman dah bismillah lah. Lepas dia habis tu, baru dia naik, iman, dia naik, imam dah iyakan a'udhu lah. Dia baru bismillah. Imam waladhalin, amin, rukuk, dia tak baru sampai mana tu. Akhir sekali, sentiasa main kejar-kejar dengan imam. Main kejar-kejar. Ni semain jemaah ke main kejar-kejar ni? Semain jemaah ni, dia sama, sama, sama. Makmum tu sama. Imam ni dah takbir ikram kan, Allahu akbar. Yang makmum ni belakang dia tak masuk-masuk dia punya tak, niat dia tak masuk. Allah. Dia tak masuk niat.
Yang pertama jadi macam tu sebab dia mengaji, belajar, tapi tak habis. Kalau tak belajar, tak peduli, Allah takdir je. Bila belajar tu yang ada, ada qasad ta'aruf ta'yin. Oh, kena masuk. Oh. Ha, sebab dia belajar, cuma tak habis. Mungkin tok guru meninggal dulu ke ataupun dia lagi ke. Ha. Iyalah, tak beda. Berlaku juga. Semain Jumaat lagilah. Ha. Ha. Sebab tu saya kata tadi, orang belajar ni cuma dia tak habis. Sebab apa? Sebab takbir dia mesti ada dalam takbiratul ihram tu qasad, ta'arud dan ta'yin. Tak ada, tak usah sembahyang. Walaupun dia punya hebat, Allah masuk teruslah konon-konon, tak usah sembahyang. Dia mesti ada qasad, ta'arud, ta'yin. Rasanya dalam kitab kita pun ada sebelum ni, ya? Kan? Ada tak? Ada. Okey, cuma niat ni lintasan hati, bukan baca-bacaan usolli, bukan. Itu lafaz niat untuk membantu hati. Sebab apa saya kata tak habis? Sebab Imam Nawawi sendiri kata, orang yang lepas takbir, takbir, lepas takbir, takbir berulang kali, bukan sekali-sekala. Kalau 3 bulan sekali jadi, 6 bulan sekali, itu biasa manusia. Tapi kalau sehari 3 kali, itu nyakit tu. Itu saka tu. Itu nyakit. Jadi bila nyakit ni, dia kena perubat. Dia kena perubat. Sebab Imam Nawawi sendiri kata, orang yang takbir berulang kali, ada dua je. Saya ingat lagi ayat dia. Pertama, khabal fil akli. Yang kedua, jahlun fid din. Khabal fil akli ni orang lemah akal. Jenis lembab-lembab. Jenis lembab. Macam tu. Khabal fil akli. Jenis lembab. Satu. Yang kedua, jahlun fid din. Jahil agama. Agak-agak yang mana satu? Yang jahil agama lah. Tak habis. Sebab apa? Sebab pada mazhab Syafi'i, ya, qasad ta'arud ta'yin. Tapi dalam mazhab Syafi'i juga, jika sukar untuk masuk dengan macam-macam gangguan-gangguan macam-macam lah, setan ganggu dia lagi, macam-macam lagi, macam-macam, akhir sekali macam nak buat? Tiga mazhab lagi tak perlu pun. Tak perlu pun tiga mazhab. Mazhab Hanbali, mazhab Maliki, mazhab Hanafi. Tak ada masalah. Dia niat je, Allah, takbir gitu, ingat kebesaran Allah, Allahu Akbar. Sebab kita ada empat mazhab. Jangan lupa, ahli sunnah wal jamaah ada empat mazhab. Bila satu mazhab ni ketat, idza baqal amru ittasa'a. Bila satu-satu pekerjaan ni kita buat sempit, tak lagi lah. Sempit, sempit, sempit. Maka ittasa'a dia luas. Yang tadi tu kira sempit lah tu. Ganggu orang, menyakit, nampak semayang tu menyusahkan, huduh rupa, macam-macam. Bila tengok macam-macam. Jadi bila tu dah sempit lah tu. Patutnya keluar daripada tiga mazhab mengatakan, takbir je. Tiga mazhab. Mazhab Syafi'i satu je yang agak ketat sikit lah, tak susah, ketat sikit. Qasad ta'arud ta'yin. Mazhab lain takbir je, Allahu Akbar. Habis tu nak niat apa? Nak ingat apa? Ingat kebesaran Allah je, Allah, Allah Maha Besar. Cukup, cukup. Cuba Ustaz bayar misalnya tu, malam aku berlaku sebelah hari, satu masjid dekat 3 orang, dia takbir ulang kali ke satu masjid mana? Iman dah mati apa tadi? Allah, Saya kata tersilap. Dia tak sepatutnya. Para ulama katakan, jika ada masalah-masalah macam tadi, nak selesai dengan hukum pekah. Dia bukan selesai dengan ihtiyat atau ihtiyat, berjaga-jaga atau ihtiyat lah, apa ihtiyat lah, berjaga-jaga lah. Dia bukan selesai dengan ihtiyat, dia selesai dengan hukum pekah. Ihtiyat ni macam mana tau? Contohnya, aku ada wuduk ke tak? Tadi semayang maghrib. Sekarang nak semayang isyak, ada wuduk ke tak? Tak terasa ada batal. Rasa tak batal tau. Teringat lah, tak ada kentut, tak ada apa pun. Caranya ramai orang ihtiyat, iaitu dia ambil wuduk. Tidak, itu bukan jaga dia. Itu nak blur was-was tu bagi lagi besar. Habis tu macam mana? Asalnya kan ada wuduk sembahyang maghrib. Adalah isyak, masa bila kentut? Tak kentut, tak ingat, tak lah tu. Selagi tak yakin, selagi tu ada wuduk. Tak ada masalah. Malah nak sembahyang duha sekalipun, dia ambil dia sembahyang subuh, mestilah ada wuduk. Itu asalnya dia ada wuduk, dia sembahyang subuh. Lepas pada tu dia tak ada basuh bila air, kalau suami isteri tak ada sentuh, dia tak ingat semua tu. Cuma nak sembahyang duha, aku ada wuduk lagi ke tak? Ada tak kentut? Ingat tak? Tak ingat. Mungkin. Memanglah mungkin. Tapi yakin tak? Tak yakin. Sembahyang duha, caranya adalah sembahyang duha tanpa ambil wuduk, sebab ada wuduk lagi. Masalahnya, orang salah cara selesai masalah.
Dia tak kira, kadang-kadang orang berilmu pun dia salah cara, dia selesai dengan cara ihtiyat. Ihtiyat ni berjaga-jaga. Alah, dia ambil lah. Bukannya lama pun, bukannya susah pun, keluar aje. Ah, bila dia layan itu punya setan, ah, dia layan setan tu, setan yang ada dia ni makin lama makin gemuk, makin gemuk, makin gemuk, makin gemuk, makin besar. Itu yang kadang-kadang bukan tu dah, masuk dah nak ambil wuduk dah, mula dah. Dulu ambil wuduk baju tak basah. Sekarang ambil wuduk dengan baju-baju basah. Faham sebab apa? Sampai basuh kena kedak, kena ah, dia dah mula dah. Lepas tu mandi wajib, ah, tak payah cerita, duduk dalam bilik air berapa lama dah. Dulu mandi wajib 10-15 minit, sekarang dah sejam 50 minit. Dia mula dia bela. Dia ada setan sekor ni. Setan-setan was-was. Memang kerja dia. Khanzib. Memang kerja dia memang bagi was-was. Oh dia. Tapi kita tak layan, dia kurus lah. Dia tak cukup kot. Mak kita tolak-tolak. Tolak tu dengan hukum fiqh. Tolak dengan hukum fiqh. Lama dia kurus. Tapi kita layan. Oh iya ke? Habis tu nak buat macam mana? Siap tanya penasihat. Itu yang jadi gemuk. Oh, lama-lama-lama dia kontrol kita. Dia kata, mu bangun sekarang balik, basuh seluar. Tadi mu berok ni tak cukup basuh. Padahal berok tadi ni, dia buang air tadi pukul 6 petang. Dia lepas main isyak, dia suruh bangun ni, setan ni, hebat dia. Kau bangun sekarang, balik. Jangan main isyak lagi. Masa tu waktu isyak. Kenapa pula nampak pakcik tu dah balik? Balik basuh seluar, dia kata. Dia teringat tadi, takut-takut. Ha, takut-takut. Ha, tahu lah, nyakit eh. Takut-takut tak cuci. Bila yang dia buang air pukul 6? Dia pakai seluar yang sama. Dah semayang maghrib dah pun. Dah semayang, nak semayang isyak dah. Balik basuh. Sebab apa? Besar sangat setan ni. Kalau layan memang gitu. Dia tak boleh layan. Dia tak boleh. Benda ni dia tak boleh selesai dengan ihtiyat. Saya tak jumpa apa perkataan ihtiyat bahasa Melayu. Berjaga-jaga tu lah. Dengan berjaga-jaga. Itu bukan penyelesaiannya. Sedangkan ambil wuduk setelah kita semayang. Ambil wuduk semayang. Dan kita nak semayang satu lagi, sunat ambil wuduk. Tajdid. Tapi itu bukan sebab aku ada kedak. Bukan. Memang sunat. Sekejap lagi kalau nak semayang isyak, walaupun ada wuduk, tajdid. Nur ala nur. Cahaya di atas cahaya kalau ambil wuduk dua kali. Lepas ambil sekali, dah guna dah. Nak buat benda lain lagi, ambil sekali lagi. Tapi dia ni ambil dua kali bukan sebab tu. Sebab dia dengar syaitan. Janganlah dengar syaitan. Dia tak kira siapa. Dia jadi nampak macam uduh lah. Uduh perangai. Dia tak kira siapa pun. Tak kira. Habis dia macam mana? Satu masjid eh? Kecoh. Itulah makro dia. Tak ada lah. Tak ada hukum. Eh? Dia maksudnya pertama dia ganggu orang sebelah. Kalau orang tengah semayang nak baca bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Arrahmanirrahim. Malikamidin. Orang ni semua Allah. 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 Eh? Sekejap. Malikamidin ke dah iya? Ah ni kan? Ah bismillah baliklah. Kawan yang sebelah ni pula bismillah. Sampai tak tahu sampai mana dulu. Maka haram. Haram. Hukumnya haram dia. Kalau malah gugur tuntutan solat jemaah. Solat jemaah kita kata, mari solat jemaah. Orang macam ni kalau tak boleh perabat dah, tak payah solat jemaah. Gugur tuntutan solat jemaah. Sebab dia ganggu orang. Jadi haram dia duduk sebelah. Kalau sekadar Allah sekabut dah, dia ni dua blok, sebelah aku sekabut lah. Makruh. Sebab dia tak ganggu sangat. Cuma kita jadi sekabut lah. Sekabut peruk. Dia ni akhirnya duduk sebelah aku pula. Duduklah sebelah orang lain. Kenapa duduk sebelah aku? Ya, ada dah. Ada dah. Ada. Jadi duduklah sebelah orang lain. Jadi kita duduk bercakap-cakap ataupun kita jadi serabut-serabut gitu kan. Kalau sekadar tu je, makruh. Kalau sampai kawan tu baca Fatihah dua kali, tiga kali. Maliki yaumiddin. Iya. Dah Allah Akbar, Allah Akbar, Allah Akbar sebelah. Maliki yaumiddin balik. Pah-pah ke dia berjangkit dengan sebelah. Itu hukumnya haram. Mengganggu. Ganggu orang tak boleh. Ganggu orang semayang tak boleh. Balah kalau duduk rapat-rapat pun, bila dia tu duduk ujung sekali dinding, kita duduk sebelum dia pada tahiyat akhir, dia dah lah padang 45 kilogram je, kita 87. Kita duduk tawaruk, duduk tahiyat akhir, terpenyek dia kat situ tu gini, itu pun haram. Gini dia at-tahiyatul mubah, tepatlah bila nak habis kaki aku kena besok. Dah lah badan dia besar. Itu pun haram. Duduklah macam tahiyat awal. Duduk tawarruk memang sunat. Tapi kalau dah macam tu, itu pun haram. Ini kan pula ganggu sampai macam tu sekali. Tu je lah. Hukumnya makruh, boleh jadi haram.
Makruh jika sekadar ganggu-ganggu berbulu telinga gitu je, berbulu mata, berbulu telinga, itu makruh. Kalau sampai ganggu sungguh, ganggu bacaan orang, jadi haram. Jadi haram. Ada dia nyakit ni, nyakit ni saya rasa memang banyak. Dia bukan satu dua masjid je, dia banyak jadi gini. Banyak. Senang je, nak perubat tu senang je. Hukum Mekah. Nak tahu hukum Mekah, mengaji kitab Mekah. Mengaji kitab Mekah selesai. Imam Nawawi sebut awal-awal, maknanya zaman Imam Nawawi berapa ratus tahun dulu dah ada dah. Lepas tu Imam Nawawi kata, khabal fil akli au jahlun fid din. Sama ada dia lemah akalnya ataupun jahil agama. Antara dua je. Antara dua je. Habis tu dia tu pandai, dia tu siap mengajar. Dia bidang lain, mungkin dia mengajar bab lain. Mungkin mengajar tasawuf ke apa, bab lain. Bab fiqah lain, mungkin dia mengajar bab tauhid lain. Kalau dia tahu semua, takkanlah dia buat gitu. Ganggu. Tapi semua orang macam tu, mana orang belajar lah. Cuma tak habis. Dia belajar. Sebab ada orang tak belajar, dia tak ada langsung Allahu Akbar, relax aja. Tak sah macam ni. Tak ada kosak taruh tak ya. Jadi bukan kata salah habis, salah separuh. Separuh masak, separuh masak. Separuh masak dia panggil. Tapi telur separuh masak sedap. Yang ni separuh masak ni tak sedap. Okey, sambung lagi. Kita nak kena habis. Okey. Habis. Kemudian kalau makmum masbuk macam mana? Takbir raya tadi. Imam Allah takbir ihram. Lepas tu nak takbir inilah yang 7 kali, imam baru 2 kali dia masuk. Dia baru nak takbir takbir ihram lah, imam 3. Imam Allahu Akbar 3, dia pun Allahu Akbar baru masuk. Maknanya imam ada 4 lagi. Makmum tadi 4 cukup. Jangan main-main tambah-tambah pula. Makruh juga hukum dia. Dapat 4-4 lah. Nah, dapat 4. Tapi ada. Dua sebelah saja juga dulu. Ada. Kita pun lambat kok. Jadi bila dia Allah, saya dapat 6. Jadi saya buat 6 ajalah. Dia dapat 3, dia dapat 4. 4 takbir. Saya dapat 6 sebab saya awal sikit. Dah masuk tu baru Allah, dia dah Allahu Akbar. Alamak, tak dapat 7 lah. Tak apalah. Allahu Akbar. Lepas tu dia 2, saya 1. Begitulah. Dia 7, saya 6. Kawan sebelah ni dia dapat 4 aja. Dapat 4 aja. Mana 3 dia tak dapat. Lepas tu dia Allahu Akbar, subhanallah. Orang lain dah bismillah alhamdulillah rabbil alamin. Allahu Akbar. Dia seorang-seorang. Allah wuduh rupa. Tak, sembahyang ni dia comel tau. Dia tak jadi wuduh sembahyang. Contoh sembahyang Allah, tengok cantik, comel. Dia tak ada Allah lah atromen lah, apa tak ada. Dia cantik Allahu Akbar. Dia tak ada apa beleh ginilah ataupun gini ha. Tak ada, nampak pun Allah. Aku tengok lengoh. Ada orang sembahyang gini. Ni ada. Dia baca hadis. Ni gaya baca hadis ni, baca hadis ni. Gini, kita tengok Allah lengohnya, tak lengoh ke? Sembahyang ni dia comel, cantik. Dia tak ada. Macam ni. Cuma kalau macam ni Imam Ghazali kata ada. Saya ingat. Imam Ghazali kata ada. Tapi bukan pendapat muktamad mazhab Syafi'i, tapi bolehlah nak aman, saya ingat. Sebab nak letak dekat hati ni. Hati ni tengah sedang berlari-lari dalam sembahyang, letak tangan sini, pak sini, pegang sungguh kuat-kuat. Hatimu jangan lari, aku nak sembahyang. Jangan berangan mana-mana. Itu tak sini. Itu Imam Ghazali, itu pun bukan pendapat muktamad. Itu pendapat dhaif je dalam mazhab Syafi'i, nak aman pun boleh. Ini yang lain selain daripada tu. Kalau ke bawah ni mazhab Hanafi kot, yang bawah pusat. Bawah tu, ini yang ni. Tak ada mazhab ni. Sembahyang Jumaat biasa jumpa, adalah jumpa macam ni. Allah, kita tengok, kita dah sebelah lengoh rasa. Padahal dia buat kita rasa lengoh. Dia jadi uduh, dia jadi tak comel. Tak comel ni. Dia tak comel. Macam tu juga sembahyang duduk nyengek gini ke, duduk nyengek gini, dia tak cantik. Kecuali ada masalah kesihatan, lainlah sakit urat, sakit tulang lagi apa, sakit sendi. Ini tak ada sembahyang dia cantik. Tiba-tiba dia Allah, Allah. Astaghfirullahal azim. Kul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas. Allah. Astaghfirullahal azim. Uduh lah rupa. Semayang dia tak uduh. Nak selesai masalah penyakit ni hukum bekah. Khatam bab semayang dalam hukum bekah, selesai. Selesai. Dia kena khatam lah. Jangan separuh masak. Dia kena khatam. Kemudian
Dan pada rakaat yang kedua 5 kali kemudian daripada takbir qiyamnya. Macam mana baru nak baca sini dah habis dah ni. Tengok. Dekat sejang dah. Baru cerita takbir 7 kali. Belum masuk rakaat kedua lagi. Belum cerita nak baca apa lagi. Tak apalah. Tak apa. Kita habiskan rakaat kedua je. Rakaat kedua sikit lagi 5 minit. Okey. Pada rakaat kedua 5 kali kemudian daripada takbir qiyamnya. Dahulu daripada membaca auzubillah. Dahulu tu sebelum. Jadi maknanya kalau lepas dah Allahu akbar, lepas tu 7 kali Allahu akbar, sunat baca doa iftitah, Allahu akbar kabira wajah tu sampai habis. Kemudian Allahu akbar, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Okey, 1 2 3 4 5 6 7. Bacaannya 6 kali saja di selang-selang tu. Yang last kali yang ketujuh jangan baca. Sebab yang ketujuh Allahu akbar, auzubillah, bismillah terus, alhamdulillah rabbil alamin. Dia tak ada. Yang ketujuh tu tak ada. Habis kalau baca juga sama macam tadilah. Tak batal. Sama macam baca subhana rabbil ala, letak kat rukuk, rabbil fili, doa iftitah, wajah tu letak dekat sujud. Samalah. Makruh. Okey. Kemudian 7 kali. Lepas tu lepas habis 7 kali tu, alhamdulillah waladhdallin amin, lepas tu baca surah. Nanti dah sebut surah apa kat bawah tu. Sunat baca. Kemudian tapi itu minggu depan lah. Kemudian apa baca surah? Rukuk yang tidak sujud lah. Sujud, duduk yang sujud, sujud, naik rakaat seterusnya. Masa sujud yang kedua tu naik tu, Allah tu naik tu, itu satu takbir tu. Tapi jangan kira yang tu. Subhana rabbil a'la wa bihamdih. Lepas tu Allahu akbar. Ah, itu jangan kira. Itu tak kira. Lepas tu duduk, nak baca apa? Doa iftitah. Tak payah baca. Dah orang iftitah. Lepas tu baca apa rakaat kedua ni? Tak ada baca apa. Tak ada apa-apa. Tunggu kejap agak-agak tuma'ninah lah. Agak-agak 2 3 saat tak tarik nafas dulu. Jangan cepat sangat. Makmum kalau imam makmum kat belakang tu. Relax dulu. Jadi daripada sujud tu Allahu akbar. Tak ada angkat tangan eh? Tak ada angkat tangan masa sujud tu. Allahu akbar. Tak ada. Okay lah kot. Okay, boleh? Agak-agak lah. Ni cepat sangat kena-kena imam pun. Sujud. Sujud. Allahu akbar. Allahu akbar. Subhanallah. Allahu akbar. Yang kedua tu makmum baru sampai ke atas. Relax lo. Jadi sujud. Allahu akbar. Daripada sujud sujud ke naik tu. Lepas tu agak-agak dalam 2 nafas kot. Boleh. Allahu akbar. Baru nampak tertib terening, nampak sikit sembahyang ni. Tak kelang-kelang kabut. Okey. Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Macam itulah. 1 2 3 4 5 dan zikir tadi zikir tu cuma 4 kali aje kat tengah-tengah. Nah, lepas tu baca Fatihah, amin, surah, lepas tu Allahu akbar ada sekali lagi. Jadi masa boleh kita kata berdiri rakaat kedua tu ada 7 lah. Kalau campur yang awal-awal daripada sujud tadi dan nak rukuk tadi, ada 7 lah. 5 kat tengah. Kalau macam rakaat pertama ada 9 lah. Campur takbiratul ihram dengan takbir nak rukuk, kat tengah-tengah ada 7. Oh, kalau kita nak kira macam tu lah. Ada. Itu rakaat pertama dan rakaat kedua. Itulah dia. Cukuplah ikut setakat tu dulu. Okey, kita akan masuk akan datang. Pidau suruh cepat berhabis. Dia kata ada air pecing, gula air pecing tak? Gula air pecing dia suruh cepat, tak terhabar tu. Dia kena habis. Mana boleh tahan makan kan? Gula air pecing lah. Dan sunat angkat 2 tangan pada segala takbir yang 7. Sunat angkat tangan juga. Itu nanti lah. Okey, wallahu alam. Tangguh dulu. Selain tasbih kafarah dan surah tulang subhanakallah wa hamdik asyhadu an la ilaha illa astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.